Kok kemai? Kamu kok kemai ada ni? Okey, Alicia ya. Sofia offkan mic eh. Alicia Sofia offkan mic. Okey, pastikan murid-murid offkan mic dahulu. Okey, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawab dalam hati. Okey, baik. Kita baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma afta alaina hikmataka wa nshur alaina min hazainir rahmatika ya arhamar rahim. Baik. Okey, murid-murid. Hari ini kita akan belajar ataupun kita akan ulang kaji. Okey, bagi murid-murid sekolah yang dah belajar, kita akan ulang kajilah. Bagi murid-murid yang belum belajar, kita akan tengok buku teks tahun 4, pola nombor. Okey, kita akan tengok pola nombor. Okey, baik. Kita akan tengok pola nombor. Baik, tengok buku teks awak, muka surat 11. Okey, tengok buku teks awak, muka surat 11. Okey, pola nombor. Apa itu pola nombor? Cikgu yakin awak mungkin dah belajar lah. Cikgu ni dah, macam dah pernah belajar je ni. Masa darjah 3 saya macam pernah jumpa ni. Ya, memang setiap tahun awak akan jumpa pola nombor. Okey, awak akan jumpa pola nombor lah eh. Okey, baik. Okey, baik. Cuba kita tengok dekat situ contoh yang pertama tu pola nombor. Okey, ada kawan kita murid perempuan kat situ. Okey. Dia baca apa tu? Okey, Mia cuba bacakan Mia, dia baca dia tulis apa kat buku teks tu? Kawan kita kata apa tu? Mia, cuba bacakan. Ini pola nombor tertib menaik 66. Okey murid-murid, bila kita nak menyatakan pola nombor, kita akan kata macam mana? Ini pola nombor tertib menaik 66. Baik, cuba kita tengok dekat buku teks awak tu. Okey, nombor yang pertama tu 28,010. Okey, nombor yang seterusnya 28,016. Seterusnya 28,022. Seterusnya 28,028. Baik, yang pertama, cikgu harap murid-murid yang ada bersama cikgu pagi ni semua dah boleh membaca nombor hingga 10,000 dengan baik. Okey, boleh membaca nombor dengan baik. Dalam matematik, sebelum kita belajar yang tambah, tolak, darab, bahagi, pola nombor dan sebagainya ni, kita mesti dah boleh baca nombor dengan baik. Cikgu harap murid-murid yang ada depan cikgu ni secara online ni dah boleh baca nombor dengan baik. Okey, itu yang pertama. Baik. Okey, sekarang sebelum kita belajar pola nombor ni, kita dah belajar banding dan susun nombor. Okey, banding dan susun nombor, kita dah belajar susun tertib menaik, belajar susun tertib menurun. Okey, tertib menaik daripada nombor yang kecil akan menaik ke nombor yang semakin besar. Okey, bagi tertib menurun pula, kita akan tulis daripada nombor yang besar akan menurun kepada nombor yang lebih kecil. Itu tertib menurun. Cikgu ingatkan semula. Okey, baik. So, sekarang kita nak belajar pola nombor. Baik. Okey. Kalau kita tengok dekat buku teks awak tu, okey, kita ada, okey, cikgu, kenapa dia tambah 66? Okey. Kalau kita kira guna jari, kita membilang guna jari. 28,010, okey eh. Kita bilang guna jari. Ni contoh. Kita bilang guna jari. Okey, 28,010, 28,011, 28,012, 28,013, okey, 28,014, 28,015, 28,016, okey. Baik, awak tengok 28,016. Okey, tengok pada skrin handphone. Keluar tak paparan? Ada keluar tak paparan yang cikgu tulis? Keluar. Okey, baik. Kalau keluar, kalau keluar, kalau keluar. Keluar. Okey. Okey, okey, alright. Okey, off mic, off mic. Okey, kalau tak keluar, bagi tahu cikgu sebut nama. Okey, nanti cikgu bantu. Siapa yang tak keluar? Kalau keluar, off mic. Okey, baik. Dia bermula tadi dengan 28,010. Okey, tengok pada skrin handphone awak eh. Dia bermula dengan apa tadi? 28,010. Okey, dia bermula dengan 28,010. Kemudian dia tambah 6. Okey, cuba kita semak sama-sama. Betul tak kalau 28,010 tambah 6? Okey, akan jadi jawapannya 28,016. Okey, sifar tambah 6. 6, 1, turunkan sifar 8, 2. Ya, dia akan dapat 28,016. Dia sama dengan hasil lompat
nombor tertib menaik tambah 6-6 dalam buku teks awak tu. So sekarang ni cikgu nak ceritakan kepada awak, cikgu nak tunjuk kepada awak, kita boleh gunakan teknik membilang satu-satu. Gunakan jari dan sebagainya, kita membilang satu-satu sampai 6 kali, kita akan menambah sebanyak 6 dan akan jadi 28,016. Okey, cikgu nervous pula pagi ni murid cikgu ramai pula. Kelang kabut cikgu nak fikir apa nak cakap dekat peluang otak cikgu. Ramai pula, selalu tak ramai. Okey, tak apalah. Okey, baik. Jadi macam itulah. Okey, contoh yang pertama cikgu nak terangkan kepada awak. Okey, murid-murid, sila lihat apa yang cikgu nak tunjukkan kepada awak di skrin handphone. Sila perhatikan betul-betul. Kerana awak dah tahun 4. Okey, kerana awak dah tahun 4, awak dah semakin membesar, awak pun otak awak dah semakin matang. Okey, cikgu nak kongsikan kepada awak, awak kena tahu juga. Awak kena tahu juga teknik ini. Mencari beza antara dua nombor dalam pola nombor. Apa tu cikgu? Mencari beza dalam pola nombor di antara dua nombor. Okey, cuba awak tengok nombor yang kotak hijau yang kedua tu. 28,016. Betul? Okey, kotak yang warna ungu yang pertama tu 28,010. Okey? Cikgu cari beza, maka beza cikgu akan gunakan operasi tolak. Okey, cikgu cari beza antara dua nombor dalam pola nombor. Okey, 6 tolak sifar 6, 1 tolak 1 sifar, sifar tolak sifar sifar, 8 tolak 8 sifar, 2 tolak 2 sifar. Okey, kita akan dapat jawapan apa kat sini? Kita dapat jawapan apa di situ? 6. Ini yang cikgu nak tunjukkan kepada awak, murid-murid tahun 4. Pertama kali cikgu tunjukkan kepada awak, semua murid tahun 4. Okey, dulu kalau tahun 3 cikgu kurang terangkan benda ni, okey? Cikgu takut awak blank, awak tak faham nanti. Tahun 3 cikgu gunakan teknik membilang naik secara membilang secara menurun. Tapi di tahun 4 cikgu akan mula tunjukkan kepada awak mencari beza antara dua nombor. So nak cari beza operasi tolak lah. Nak cari beza antara dua nombor mesti ambil nombor yang bersebelahan. Nombor yang sebelah-sebelah kita akan tolakkan, dan kemudian bila nak tolak pastikan nombor besar tolak nombor kecil. Sekarang bila cikgu tolak dia dapat 6 tu. Cuba awak tengok dekat garisan tu, dia lompat tu, dia tambah berapa tu? Tambah 6-6. Cikgu, kenapa cikgu guna operasi tolak kat sini? Dekat dalam tu operasi tambah. Ada sebab lain pula. Yang cikgu cari sekarang ini ialah apa? Cikgu cari beza nombor. Beza di antara dua nombor. Tolak nombor besar, tolak nombor kecil yang bersebelahan. Cikgu dapat 6. Kenapa dia tambah 6-6? Murid-murid, kenapa dia tambah 6-6? Cuba murid-murid tengok nombor-nombor dalam kotak itu. Nombor dalam kotak-kotak itu bermula nombor yang lebih kecil, menaik kepada nombor yang semakin besar. Sebab itu adanya operasi tambah di situ. Okey? Okey, sebab itu ada operasi tambah di situ. Okey. Baik. Sekejap ya. Okey. Cikgu buka buku teks cikgu juga di skrin. Okey. Okey, keluar tak dekat skrin awak? Buku teks sama tak dengan buku teks awak? Keluar tak? Keluar. Sama tak? Okey, baik, off mic. Okey, kalau keluar tak ada masalah, off mic. Okey. Kalau tak keluar bagi tahu cikgu. Baik. Samakan dekat buku teks awak tu. Okey, tengok eh. Nombor okey. Nombor ini bermula dengan nombor yang kecil dan berakhir dengan nombor yang lebih besar. Cikgu, macam mana cikgu dapatkan nombor 6 ni tadi? Macam mana cikgu dapatkan nombor 6 tadi? Cikgu guna operasi tolak. Cikgu mencari beza antara dua nombor yang bersebelahan. Nombor yang ini dengan nombor yang sebelah ni dia bersebelahan kan? Cikgu tolakkan. Cikgu tolakkan dia. Maka cikgu dapat 6. Okey, cikgu dapat 6. Kemudian cikgu, kenapa dia tambah cikgu? Kenapa dia bertambah 6-6 ni?
Kenapa dia bertambah? Okey, kenapa dia bertambah ni? Kenapa dia bertambah? Kenapa dia bertambah ialah nombor ini semakin membesar. Okey, nombor ini semakin membesar. Cikgu, macam mana cikgu dia tahu? Cikgu tahu dia makin besar. 28,010, Cikgu, 28,016. Ya, saya Mia. kalau dia ada tolak 66, maksudnya menurun dah. Itu nanti dulu. Nanti cikgu terangkan. Okey. Sekarang ni cikgu terangkan dulu kenapa dia bertambah. Kerana nombor ini semakin membesar. Menaik. Tertib menaik. Okey. Bila dia tertib menaik, dia akan bertambah. Dapat 6 tadi macam mana? Kita gunakan dua teknik. Kita boleh secara membilang ataupun kita boleh cari gunakan secara operasi tolak. Antara dua nombor yang bersebelahan. Cuba cikgu tunjukkan kali pertama tadi kepada awak semua. Bagaimana nak cari... ni yang tadi cikgu tunjukkan pada awak ni. Tengok tu. Operasi tolak ni. Ni yang cikgu bulatkan tu. Ambil nombor yang bersebelahan, kita tolakkan. Okey. Baik. Okey, baik. Cikgu patah balik. Okey. Baik, buku teks ini. Okey, ini jadi kita dapat katakan buku pola nombor ini adalah pola nombor tertib menaik 66. Itu di, bagaimana kita nak menyatakan pola nombor. Okey, baik. Seterusnya. Kawan kita yang pakai sari ni, dia kata apa? Ini pula pola nombor tertib menurun. Menurun berapa? Menurun 7 tu. Menurun 7-7. Okey, baik. Dia menurun 7-7. Bagaimana cikgu dia dapat menurun 7-7? Baik, kita tengok nombor ini. Okey, kita tengok nombor. Okey. 10,017. 10,010. Tengok pada skrin awak. Cikgu bulatkan tu. Okey, tengok pada skrin awak. Ada tak? Tiga. Okey. Okey, boleh-boleh. Lain agak slow eh. Lain agak slow. Okey. Cuba perlahankan apa cikgu. Okey. Offkan mic dulu eh. Okey, lain slow. Cikgu perlahankan pertuturan cikgu supaya awak dapat tangkap lah. Cikgu takut terputus-putus. Okey, lain dah slow. Sebab apa biasalah. Dah makin pukul 10 ni. Kalau kelas awal pagi tadi lain slow eh. Eh, lain laju eh. Dah makin tengah hari ni lain dah slow. Semua orang duduk di rumah. Okey. Baik, seterusnya 9,996 dan akhir sekali 9,989. Kalau kita tengok pada susunan nombor ini semakin mengecil. Dia semakin mengecil. Okey. Kalau dekat garisan bawah tu nombor yang sama. Okey, dia tunjukkan nombor yang sama. Tapi kalau pada garisan bawah tu, dia nombor tu susunannya makin membesar. Tapi apabila dia terbalikkan anak panah tu, nampak tak anak panah yang bahagian bawah tu? Bila dia terbalikkan, nombor itu ditunjukkan secara tertib menurun 7-7. Okey, tak apa. Jangan tengok yang B tu, tengok yang A. Okey, susunan yang A tu betul. Okey, dia turun berapa-apa ni? Dia turun 7-7. Okey, dia turun 7-7. Dia turun 7-7. Okey, dia turun 7-7. Okey, sorry eh. Pen cikgu ni agak sukar sikit. Okey. Okey, ada nombor yang elok, ada nombor yang tak elok sikit. Sorry eh. Dia lari sikit. Okey. Cikgu gunakan pen digital ni agak sukar sikit. Baik, jelas eh? Okey, dia turun 7-7. Baik. Cikgu nak tunjukkan kepada awak bagaimana nak dapatkan... Bagaimana nak dapatkan 7-7 tadi tu cikgu? Okey. Okey, langkah pertama kita boleh gunakan teknik membilang. Okey. Okey. Dia kata tadi apa? Tertib menurun 7 menurun 7-7 betul. Maksudnya dia tolak 7. Okey, kita turun 7. Kita turun 7. Kita turun 7. Okey, kita turun 7. Boleh tak murid-murid membilang dengan cikgu sama-sama? Boleh tak? Okey, kita nak turun. Kita nak turun. Okey. 10,016. Okey.
Dah turun satu betul. Okey, turun lagi 10,015. Okey. Turun lagi 10,014. Okey, kita nak menurun 7 kali eh. Kita nak menurun 7 kali ni. Menurun 7-7, tolak 7-7. Turun lagi 10,013, 10,012, 10,011, 10,010. Cuba kita kira sama-sama. Betul tak turun 7 kali? 1, 2, okay, 3, 4, 5, 6, 7. Ya, kita dah turun sebanyak 7 kali. Nombor asalnya tadi ialah apa? 10,017. 10,017. Bila kita menurun 7-7, kita tolak 7 kali, kita turun sebanyak 7 kali, maka nombor akhir kita ialah apa? Nombor akhir kita ialah 10,010. 10,010. Ini kita gunakan secara membilang. Turun 7-7 ataupun menolak 7. Okey, baik. Okey, cikgu, tadi cikgu ada gunakan cari beza antara dua nombor bersebelahan. Okey, jom kita tengok. Kita ambil nombor yang bersebelahan, iaitu dua nombor apa yang bersebelahan tu? 10,017 dan apa nombor sebelah dia tu? 10,010. Okey, okey, dalam buku teks awak tu. Nombor yang bersebelahan. Okey, kita ambil nombor yang sebelah-sebelah. Okey, nombor yang pertama tu 10,017, sebelah dia 10,010. Cikgu nak cari beza antara dua nombor. Maka nak cari beza, cikgu kena tolak lah. Okey, mencari beza, kita akan guna operasi tolak. Bagaimana nak menolak? Okey, kita gunakan bentuk lazim. 10,017 tolak 10,010. Murid-murid yang cikgu kasihi, bila kita tolak, kita mesti ingat tolak nombor besar menolak nombor kecil. Jadi nombor besar mesti duduk di atas, nombor kecil duduk di bawah bila nak buat operasi tolak. Baik, 7 tolak sifar. Berapa 7 tolak sifar? 7. Okey, 1 tolak 1. Sifar, sifar tolak sifar, sifar. Sifar tolak sifar, sifar. 1 tolak 1, sifar. Cuba kita tengok dekat sini. Cuba kita tengok kat sini. Kita nampak tak? Kita dapat berapa tu? 7. Ya, kita dapat 7. Bermaksud apa maksudnya tu? Bermaksud ni. Okey. Beza antara setiap nombor ini adalah 7. Ingat tu. Bila kita dah tolak tadi kita dapat 7, beza antara nombor yang sebelah-sebelah ni bezanya adalah 7. Okey. Itu satulah. Yang keduanya, dia nombor ni semakin membesar ke semakin mengecil? Nombor ini semakin mengecil. Dan bila kita dah tahu dia 7, beza antara tu 7, dia menurun, iaitu nombornya semakin mengecil, tertib menurun, maka dia operasi tolak. Dia tolak berapa? Tolak 7-7. Dia tolak 7-7. Ada dua penerangan cikgu kat situ. Yang pertama, kita cari beza antara dua nombor yang bersebelahan. Tadi kita dah cari, kita guna operasi tolak, dapat 7. Beza antara dua nombor tu 7. Kemudian kita perhatikan nombor ini. Perhatikan nombor ini. Dia semakin mengecil. Nombor semakin mengecil. Semakin kecil. Nombor semakin kecil. Okey, nombor semakin kecil. Bila semakin kecil, dia operasi tolak. Okey, Isyad, offkan mic, Isyad. Offkan mic. Okey, terima kasih. Offkan mic, Isyad. Okey, baik. Okey. Okey. Okey, jom kita tengok yang seterusnya. Okey. Jom, cikgu dah terangkan dua contoh eh. Tetik menaik dan tetik menurun. Okey.
Okey, baik. Arsyad, cuba bacakan dekat skrin tu. Arsyad. Pola nombor adalah pola yang menghubungkan satu nombor dengan nombor yang lain. Pola nombor adalah pola yang menghubungkan satu nombor dengan nombor yang lain. Jom kita tengok. Okey, seterusnya bacakan lagi Arsyad. Nombor-nombor yang disusun dalam corak tertentu dikenali sebagai urutan. Urutan urutan nombor. Okey. Baik, nombor yang disusun tadi dikenali sebagai satu urutan. Okey. Pola urutan nombor boleh ditentukan dengan menambah, menolak, mendarab atau membahagi nombor dalam urutan yang sebelumnya. Apa maksudnya? Tapi tadi kita jumpa tambah dengan tolak je. Darab dengan bahagi tak jumpa. Jangan risau. Darab dengan bahagi, okey, kita akan jumpa di tahun 5 dan tahun 6 lah. Okey, sekarang ni kita belajar dua dulu. Pola nombor sejak menambah, pola nombor menolak. Kalau menambah tu dia tertib menaik, kalau menolak tu dia tertib menurun. Okey, baik. Jom kita tengok ni. Kelaskan urutan nombor ini mengikut polanya. Jom. Okey. Cikgu tunjukkan contoh di situ. Cuba bacakan dekat situ. Rabiah. Apa dia kata tu? Pola nombor ini apa tu? Pola nombor ini tambah 7. Pola nombor okay, ini. Pola nombor. Okey, pola nombor ini adalah tambah tu. Tambah 7. Okey, baik. Okey. Jom kita tengok sama-sama. Okey, sedia eh? Okey, baik. Dia kata apa ni? Pola nombor ini tambah secara 7-7. Okey, baik. Okey. Okey, baik. Sedia eh? Okey, baik. Semua keluar kat paparan tu pastikan okey. Dia kata apa? Pola nombor ini tambah 7. Maksudnya nombor ini okey, dia menaik atau menurun Nasyad? Menaik. Ya, yeah, nombor ini menaik. Macam mana kita tahu dia menaik, murid-murid? Okey. Cikgu minta maaf murid-murid yang lain cikgu tak sebut nama, cikgu belum hafal lagi nama-nama anda. Kalau anda menggunakan Gmail MOE, okey. Cikgu syorkan awak guna Gmail MOE macam Danisha Balkish, Fakiha, Alisha Sofia, Amina Rabiah, Arsyad. Okey, Marisa Amani. Artilia Kaisara. Okey, kalau awak gunakan MOE, awak masukkan guna MOE, nama awak akan keluarlah. Cikgu boleh panggil nama awak lah untuk cikgu tanya. Okey, bagi yang gunakan Gmail ibu ayah, keluar nama kat situ cikgu nak sebut pun tak tahu itu nama awak ke nama ibu ayah. Okey. So nama yang cikgu sebut, yang cikgu kenal, cikgu sebut dulu. Nanti lama-lama cikgu kenal, cikgu akan panggil nama awak lah. Sekarang cikgu sebut nama yang cikgu kenal dulu. Okey, baik. Okey. Jadi kita boleh kata apa? Pola nombor ini tambah 7. Cikgu boleh ke kata macam gini? Boleh. Ataupun kita boleh kata apa? Pola nombor ini menaik 7. Macam gini pun boleh. Pola nombor ini menaik 7. Ataupun pola nombor ini tambah 7. Boleh. Pun boleh. Okey, sekarang ni kita nak kaji dia. Okey, tengok betul-betul kita nak kaji dia. Kita nak tengok dia. Betul ke dia tambah 7? Okey. Betul ke dia ni tambah 7? Okey. Kita tengok dulu yang 7 ni betul atau tak. Macam mana nak cari 7 ni? Ambil dua nombor yang bersebelahan. Okey, kita ada nombor apa tu? 77,011 dan
77,018. Kita ada dua nombor di situ. Okey, kita ambil nombor yang sebelah-sebelah. Kita kena cari beza. Murid-murid tahun 4 kena biasa perkataan beza. Mencari beza menggunakan operasi tolak. Okey, bila kita nak buat operasi tolak, kita akan tolak nombor yang bersebelahan. Tak boleh nombor yang melangkaui kawan dia. Mesti nombor yang sebelah-sebelah. Itu syarat dia. Yang kedua, kita kena operasi tolak. Dan yang ketiga, bila nak guna operasi tolak, mesti ingat. Tolak nombor besar, nombor besar tolak nombor kecil. Okey, so siapa yang lebih besar? Nombor yang lebih besar yang ni lah. 77,018 tolak 77,011. Macam biasa, tolak gunakan bentuk lazim. Okey. 8 tolak 1, 7. 1 tolak 1, 1 tolak 1, sifar, sifar, tolak sifar. 7 tolak 7, sifar, 7 tolak 7, sifar. Okey, murid-murid, cuba tengok yang cikgu bulatkan ini. Ah, yang cikgu bulatkan tu. Dapat berapa tu? 7. 7. Ya, dapat tu. Dapat 7. Jadi betul lah. Pola nombor ni dia 7-7. Ah, 7. Betul. Ah, sekarang cikgu nak tanya. Kenapa dia ada operasi tambah ni? Ha. Kenapa dia operasi tambah? 7 kita dah dapat dah. Beza antara kedua nombor tu 7777. Tapi kenapa dia guna operasi tambah? Sebab nombor ini dia menaik. Kalau menaik dia guna operasi tambah. Okey, cikgu, macam mana cikgu tahu nombor ni menaik? Kita tengok balik susunan nombor ini. Tengok nombor yang belakang dia. 11, 18, 25, 32, 39. Nombor yang belakang tu semakin membesar. Nombornya semakin membesar. Jelas atau tidak? Boleh eh? Okay. Jelas. Jelas. Okey, baik. Okey. Cuba tengok seterusnya. Ah, murid-murid, pola nombor ni setiap tahun cikgu ajar murid mesti tak suka. Memang tak suka pola nombor ni. Okey, sebab pola nombor ni kadang-kadang bagi murid dia susah sangat. Ya, memang agak sukar. Okey. Tapi kalau kita tengok betul-betul, kita faham, dia akan mudah. Baik. Okey, ha, Kaisara, cuba bacakan kawan kita kata apa tu? Berpeluh-peluh nampak tak tu? Ha, muka dia cemas tu. Ha, kalau peluh, empat titik peluh dia. Bacakan Kaisara. Eh, Kaisara pula. Arni. Okey, Arni. Bacakan tu, Arni. Ada tak Arni? Okey, Rabia. Bacakan Rabia. Apakah nombor seterusnya dalam pola nombor ini? Ah, dia tanya kita nombor yang seterusnya ni. Ah, dia suruh kita cari tu. Macam mana kita nak cari nombor pola nombor yang seterusnya dalam pola ni? Okey. Baik. Macam mana kita nak cari? Okey. Okey, offkan mic eh, offkan mic. Kalau cikgu sebut nama baru ni. Okey, baik, murid-murid. Dia suruh kita cari nombor yang kat sini. Macam mana kita nak cari? Tengok cikgu ajar step dia. Okey, tengok betul-betul, perhatikan betul-betul cikgu ajar step dia. Macam mana nak cari nombor di sini? Okey, macam mana nak cari nombor di sini? Okey, baik. Pertama sekali kita tengok nombor ini. Dia menaik atau menurun? Cuba perhatikan. 34,111. 34,076. 34,041. Nombor ini tetap menaik atau menurun? Menurun. Ya, dia menurun. Kalau dia menurun, kalau nombor ini menurun, maka dia operasi tolak ke operasi tambah?
Tolak. Tolak. Ya, Tania. Dia operasi itu? Tolak. Dia operasi apa? Tolak. Tolak. Ya, tolak. Operasi itu? Operasi tolak. Oh, sorry. Tak payah cikgu betulkan. Okey, dia operasi itu. Operasi tolak. Okey. Tapi tolak berapa-berapa? Ha, tolak kita dah tahu kenapa dia tolak. Sebab tertib menurun. Okey, dia tertib menurun. Sebab nombor semakin mengecil. Sebab itu kita operasi tolak. Dah betul lah. Sekarang ni nak cari tolak berapa-berapa? Ha, tolak berapa? Tolak 5? Tolak 6? Tolak 7? Ah, murid-murid sila perhatikan betul-betul. Sebab itu cikgu ajarkan kepada murid-murid tadi. Okey, dia apa cikgu kata tadi? Beza antara dua nombor. Apa dia? Beza antara dua nombor. Yang bersebelahan. Beza antara dua nombor bersebelahan. Ah, okey, cikgu nak ambil nombor inilah. Nombor yang sebelah-sebelah. Ah, nombor ni sebelah-sebelah tak? Ya, yang cikgu bulatkan tu sebelah-sebelah. Okey, baik. Operasi apa bila beza ni? Ah, beza operasi apa? Operasi tolak. Tolak. Ah, nak cari beza kena guna operasi tolak. Okey, kalau guna operasi tolak, nombor apa tolak nombor apa? Nombor besar tolak nombor kecil. Ya, yeah, terima kasih. Nombor besar tolak nombor kecil. Maka nombor yang besar mana? 34,076 tolak 34,041. Ah, nombor yang besar duduk atas. Okey, boleh tak bantu cikgu sama-sama? 6 tolak 1. 6 tolak 1. 5. 7 tolak 4. 7 tolak 4. 3. 3. Sifar tolak sifar. Sifar. 4 tolak 4. Sifar. 3 tolak 3. Sifar. Okey, terima kasih. Offkan mic. Offkan mic. Terima kasih murid-murid. Okey, offkan mic. Offkan mic. Baik, terima kasih murid-murid tahun 4. Kelas Cikgu Suhaimi Tania semua respon dengan baik. Ini contoh yang baik. Okey? Ini sangat-sangat baik. Bermaksud murid-murid memberikan tumpuan 100%. Walaupun bila bagi jawapan tu bila awak on mic kan, cikgu dengar wah. Okey, sebab kita bukan dalam kelas, kita secara online. Jadi suara tu lambat sampai. Tapi bila murid memberikan respon yang baik, bermaksud murid memberikan tumpuan 100%. Cikgu ucapkan tahniah. Ini sangat-sangat bagus untuk murid. Kenapa? Murid memberikan tumpuan yang sangat baik. Okey, baik. Jadi kita dapat kat sini berapa ni? Tiga, hasilnya berapa ni? 35. Kita isikan dekat sini. Ya, okay, terima kasih. Offkan mic. Kita isikan dekat belakang tolak tu. Bermaksud, apa dia? Pola nombor kita ini, dia menurun 35. Ataupun dia menolak 35. Okey, murid-murid. Sekarang cikgu nak tanya, boleh tak kita nak cari ni yang tanda soal ni? Boleh tak kita boleh. Nak cari? Dah boleh cari. Macam mana nak cari yang pertama ni? Okey, kita cikgu buatkan nombor satu tu. Okey. Kita nak cari nombor dua dulu ke nombor satu dulu? Nombor satu dulu. Boleh tu. Boleh tak kita cari nombor dua dulu? Boleh tak kita cari nombor dua dulu? Tak boleh. Bagus Tania. Okey, offkan mic. Okey, Danisha Balkis binti Muhammad Sabri. Betul. Tak boleh Tania. Okey, Tania. Oh, murid-murid. Oh, okey, selain awak boleh gunakan mic, awak boleh gunakan chat ruang chat. Bagus. Alhamdulillah, murid-murid semakin mahir menggunakan Google Meet. Zaman Cikgu Saimi tak ada pun benda-benda ni. Okey, Tania, awak boleh gunakan komen
Awak boleh taipkan chat tu, tak boleh. Macam Danisha tadi tulis, tak boleh. Ya, betul Danisha. Tak boleh cari nombor 2 dulu. Nak cari nombor 2 tu, kita kena guna nombor 1. Kena cari dulu nombor 1. Sekarang soalan cikgu. Macam mana nak cari nombor 1 ni murid-murid? Siapa boleh bantu cikgu? Sebut nama. Sebut nama. Siapa boleh bantu cikgu? Sebut nama. On call mic sebut nama. Macam mana nak cari nombor 1 tu? Cepat. Sebut nama, sebut nama. Saya. Siapa nama awak? Apa nama awak tu? Rabia. Okey Rabia. Macam mana nak cari yang nombor 1 tu? Kita tolak tahu. 35. Tolak 35. Yalah, nak tolak nak siapa nak tolak dengan 35? Nombor apa yang kita nak tolak dengan 35? Nombor apa yang kita nak tolak dengan 35? 41 tu tolak dengan 35. Nombor 41? Tak ada nombor 41 sini. Baca betul-betul nombor tu. 34,041 tolak dengan 35. Muhammad Wazif. Okey, Muhammad Wazif. Muhammad Wazif sekolah mana Muhammad Wazif? KBB 92. Putrajaya. Oh, Muhammad Wazif daripada Putrajaya. SK Presin berapa? 92. Okey, okey, baik. Okey. Terima kasih Wazif join kelas kita. Betul. Warbia, nasib baik ada kawan kita Muhammad Wazif. Muhammad Wazif. Rabia, mana ada nombor 41 kat situ? Kita ada nombor berapa? 34,041. Tolak 35 tu betul? Kita tolakkan dengan 35, betul lah. Tapi nombor 41 tak ada. Nombor tu kita kena baca penuh, Rabia. Okey, yang lain-lain pun pastikan jelas eh. Tak apa, Rabia. Okey, awak tak salah. Pertanyaan awak tu, sebutan awak tu membuka ilmu kepada kawan-kawan yang lain. Okey, memberikan ilmu. Kita tak boleh kata 41 tolak 35 salah. Nombor yang ada di situ ialah 34,041 tolak 35. Okey Rabia, don't worry, be happy. Okey, offkan mic Rabia. Okey. Okey, baik. Sekarang kita tolakkan. Okey, boleh tak bantu cikgu? Boleh. Boleh tak bantu cikgu? Boleh. Boleh. Okey, bantu cikgu kejap. Okey, cikgu padam sikit. Okey. Okey. Kejap cikgu tulis balik. Cikgu tulis balik yang elok sikit. Cikgu tulis balik. Bagi dia kemas sikit. Okey, terima kasih murid-murid yang sangat bagus berikan perhatian sangat-sangat baik. Okey. 34,041 tolak 35. Okey, terima kasih Wazif. Respon tadi Wazif. Membantu kawan-kawan kita yang lain. Okey, baik. Okey, kita nak tolak macam biasalah. Okey, daripada nilai tempat sah. 1 tolak 5. Boleh tak 1 tolak 5? Tak boleh. Tukarkan tak jadi boleh. 11. Mia kata tukar jadi 11. Okey, ada lagi tak yang nak kata apa-apa? Tak ada kan? Okey, baik. Tak boleh. Maka kita pinjam dengan 4. Potong 4. 4 tinggal berapa? Tinggal 3. 4 tinggal 3. 1 dapat berapa? 10. 1 dapat 10. Okey, offkan mic. Cikgu ada nak tunjukkan magic kepada awak sekarang ni untuk murid-murid SK Belemang dan semua murid-murid lain. Murid-murid yang join dengan cikgu lebih awal dia dah tahu dah. Okey, Mia tadi Mia kata apa? Mia kata cikgu jadikan dia 11. Kalau murid dah cekap jadi 11, buatlah 11. Macam Irsyad dia tak guna 11. Irsyad, Arsyad dengan murid-murid Belemang dia dah tahu. Macam mana nak buat? Okey murid-murid. Keluarkan jari anda. Angkat 10 jari sekarang. Tak payah jadi 11. Tak payah buat 11. Nak simpan satu dekat kepala tak payah. Tak payah. Keluarkan 10 jari sekarang. Semua murid-murid buat 10 jari. Keluarkan dah. Dah angkat 10 jari. Okey. 10 jari. Okey, ikut arahan cikgu. Okey, 10 tolak 5. Tutup 5 jari. Tolak 5. Okey dah. Okey, kita dah tolak 5, tambah 1 dekat nombor atas tu. Nombor tengah-tengah tu nombor 1 kan? Tambah 1 yang baru. Okey, jari awak buka berapa sekarang? 6. 6. 6. Okey, lagi sekali cikgu ajar. 6. Buka okey, lagi sekali. Okey, lagi sekali cikgu ajar. Buka 10 jari. Okey, dengar arahan cikgu. Buka 10 jari. Okey, tolak nombor bawah. Nombor bawah dia berapa tu? 5. Tolak 5.
Tutup 5. Okey. Tengok nombor tengah-tengah. 1 tambah 1. Ah, berapa jari awak buka sekarang? 6. 6. Terus tulis 6. Terus tulis 6 dekat bawah tu. Nampak tak tu? Nampak tak tu? Okey. Boleh? Boleh? Okey, 3 tolak 3. Sifar. Sifar. Sifar turun sifar. 4 tak ada apa-apa turun 4. 3 turun 3 sebab tak ada apa-apa. Maka kita dapat berapa yang pertama tu? 34,000. Maka? Okey, kejap cikgu padam eh. Okey. Murid-murid, maka kotak yang pertama ni kita dapat berapa? 34,006. Okey, baik. Sekarang cikgu nak tanya, boleh tak kita cari yang nombor 2 ni? Boleh tak kita cari nombor 2 ni? Boleh. Cikgu nak tanya Wazif. Mana Wazif? Wazif onkan mic Wazif? Mana Wazif cikgu tadi? Okey, Wazif. Wazif, macam mana cikgu nak cari yang nombor 2 ni Wazif? Apa tolak apa Wazif? 34,006 tolak 35. Ya, tahniah Wazif. Betul. Kawan-kawan dengar tak Wazif kata apa tadi? Nak cari nombor yang dua, yang kedua tu 34,006 tolak 2 tolak berapa? 35. Okey, baik. Okey, sekarang cikgu nak tanya Helmi. Helmi, 6 tolak 5 berapa Helmi? Mana Helmi cikgu? 1. Okey Helmi, sifar tolak 3 berapa Helmi? Tak boleh. Tak boleh. Pinjam dengan siapa Helmi? Pinjam dengan sebelah. Boleh tak pinjam dengan sebelah ni? Tak boleh. Tak boleh. Pinjam dengan 4? Boleh. Boleh. 4 tinggal berapa Mi? 4 tinggal 3. Okey, sini dapat berapa Mi? Dapat 10. 10. Okey, sekarang sifar pinjam dengan 10 dah boleh belum Mi? Belum. Eh, dah boleh lah Mi. Dah ada 10. Dah. Okey. 10 tinggal berapa Mi pinjam? 9. 9. Sifar ni dapat berapa Mi? 10. 10. Murid-murid yang cikgu kasihi yang ada depan cikgu. Murid-murid tolong tengok cara cikgu pinjam. Murid-murid jangan potong-potong jadi 9 awal-awal. Jangan. Murid-murid yang ada depan cikgu saya ni sekarang ni. Sila perhatikan betul-betul. Bila nak lakukan operasi pinjam, buat satu per satu. Alah cikgu, saya dah cekap lah cikgu. Saya boleh potong 9, 9, 3 ni boleh cekap. Ya, cikgu tahu ada yang dah cekap. Murid-murid, okey. Walaupun awak secekap mana sekalipun, okey, asasnya operasi pinjam, awak kena tunjukkan asas dia. Cara pinjam sebelah. Okey, offkan mic ni. Okey, offkan mic ni. Okey, terima kasih Mi. Okey, asasnya operasi meminjam macam gitulah. Kena pinjam, tak boleh tengok sebelah, potong. Baru kawan dia dapat sebelah. Ha, kemudian tengok semula. Dah boleh pinjam tak? Boleh pinjam. 10 tinggal 9, baru dapat 10. Cikgu harap murid-murid yang ada dengan cikgu sekarang ni jelas. Ikut step meminjam. Boleh? Ha, walaupun awak damai. Okey, sekarang 10 tolak 3 berapa? Tolak 3 berapa? 7. 7. Okey. 9 tak ada apa-apa. Turun 9. 3 ada tak tolak tak ada apa-apa. Turun 3. Okey, seronoknya 3 tak ada tolak apa-apa. Turun 3. Maka jawapan ni kita yang kedua ni dapat berapa? Bacakan kat situ. 3,971. Wah, semua mencuba eh. Ha, semua mencuba tahniah. Bermaksud bila murid mencuba, bila murid, okey, offkan mic, tahniah dan terima kasih, okey. Sebenarnya cikgu tak dengar pun awak sebut apa sebab bila awak onkan mic ramai-ramai tu, dia punya suara bercampur aduk. Tapi bukan itu sebenarnya cikgu nak dengar pun. Okey, bukan cikgu nak dengar cocok-cocok-cocok tu pun. Okey, cikgu nak dengar jawapan tapi sebenarnya cikgu nak ucap tahniah kepada murid-murid yang ada depan cikgu. Apa yang tahniahnya cikgu? Bila murid memberi respon kepada jawapan cikgu, bermaksud murid-murid yang ada depan cikgu ini, dia memberikan tumpuan yang hebat. Tumpuan yang 100%. Dia tak tertinggal apa sepatah pun cikgu sebutkan. Maka dia dapatlah jawapan 33,971. Okey, begitulah
kita mencari pola nombor. Okey, cikgu ulang balik semula. Langkah pertama dalam mencari pola nombor, kita kena tengok pola nombor tu tertik menaik atau tertik menurun. Kalau dia menaik, kita terus set dalam otak kita, dia akan bertambah. Dia akan menambah, tambah, tambah. Kalau dia tertik menurun, kalau kita tengok nombor tu dia tertik menurun, maka kita set dalam otak kita, oh dia akan menolak, menolak. Dia akan tolak, tolak. Kemudian yang kedua, kita kena cari beza antara dua nombor bersebelahan. Cari nombor yang sebelah-sebelah, kita cari beza dia. Beza kita gunakan operasi tolak. Okey, ingat operasi tolak, kita akan tolak nombor besar, tolak nombor kecil. Okey, nombor yang besar kita akan tolak dengan nombor kecil. Maka kita akan dapat beza antara nombor tu. Bila dah dapat beza nombor tu, kita letakkanlah dalam anak panah kita. Selepas kita dah cek dia naik atau menurun, dia menambah atau menolak, nombor yang kita beza tadi kita letakkan dia. Kemudian kita boleh cari pola nombor dan kita boleh lengkapkan pola nombor tu. Jelas semua? Jelas. Jelas. Jelas semua? Jelas. Okey. Okey, alhamdulillah. Baik. Betul tak tadi? Cuba tengok sekarang ni kat skrin awak. Cuba tengok kat skrin awak sekarang ni. Betul tak tadi kita tolak 35, tolak 35? Betul lah. Okey. Tadi kita carikan. Dapat tak jawapan tadi? 34,036. Betul? Okey. Seterusnya tolak lagi 35. Buat bentuk lazim. Maka dapatlah jawapan akhir 33,971. Pola nombor ini ialah tolak 35. Ataupun kita boleh kata apa? Pola nombor ini menurun 35-35. Ataupun macam itulah, tolak 35. Jelas semua? Jelas. Okey, murid-murid. Cikgu, banyaklah cikgu terangkan tadi. Saya tak dapat nak tangkaplah cikgu. Jangan risau. Okey, sekarang ni cikgu tengah rakam apa yang cikgu cakap dan murid respon pun cikgu rakam. Nanti selepas habis kelas ni, boleh ulang balik tengok video ni. Murid cikgu yang paling suka tengok balik video ni, Arsyad, Irsyad, okey. Contoh yang murid, okey, contoh murid yang tak dapat join pagi ni, Hazim, okey, Hazim. Dia tak dapat join sebab ibu dia bekerja, okey, dia tak ada handphone pagi ni. Nanti petang nanti kalau ibu dia balik kerja, nanti cikgu akan dapat request access. Ibu dia akan minta izin cikgu untuk tengok video tu. Tahniah eh. Jadi murid-murid yang ada pagi ni dengan cikgu pun jangan risau. Cikgu dah belajar. Nak tengok lagi boleh ke tak? Boleh. Walaupun dah ada dengan cikgu pagi ni, nak tengok balik video tu? Boleh. Sebab cikgu cakap banyak sangatlah cikgu. Saya tak dapat ikut. Tengok balik daripada awal. Boleh fahamkan untuk kali kedua. Itu hebatnya Google Meet. Kita boleh ulang balik apa yang kita belajar. Tengok balik. Boleh semua? Jelas? Jelas. Bolehlah tengok awak respon apa nanti. Boleh tengok balik. Okey, baik. Jom kita tengok yang akhir ni sebelum cikgu habiskan kelas. Okey. Cuba tengok pola nombor ni. Special tak pola nombor ni? Sangat special. Pertama dia tertik menaik. Pertama dia tertik menaik. Kenapa dia tertik menaik? Kita dah nampak kat situ dia operasi tambah. Nampak tak tu? Tambah, tambah, tambah. Betul tak? Betul tak? Dan. Dia tambah, tambah, tambah. Betul. Dia tambah, tambah. Maka kita dah tahu nombor ini dia menaik. Cuba ni murid tengok dekat belakang dia ni. Nombornya menaik berapa tu? Tambah 6. Tambah 7. Tambah 8. Dia special. Dia special kat sini. Dia tambah lain. Cikgu boleh ke macam ini? Boleh. Murid-murid yang cikgu kasihi yang ada dengan cikgu. Cikgu perkenalkan satu je. Cikgu tak nak perkenal banyak-banyak. Jangan awak ingat semua pola nombor tu naik 35, tolak 7, 7, 7, tolak 35, tolak 35, tambah 6, 6 dia sama. Kadang-kadang jarang-jarang. Kadang-kadang jarang-jarang dia boleh berlaku macam ini. Dia naik tambah 6. Nombor seterusnya tambah 7. Seterusnya tambah 8. Okey, dia nak tanya. Kalau yang ni seterusnya, dia tambah berapa pula? Yang cikgu tanya. Yang ni. Ni tambah berapa kat sini nanti ni? Tambah 9. Respon seorang? Tambah berapa kat sini? 9. Ya, terima kasih. Betul. Tambah 9. Okey, tahniah Nur Arisha dan kawan Ali tadi. Okey, dia tambah 9. Cikgu tunjukkan satu je. Cikgu tak tunjuk banyak-banyak.
Sebab apa? Pola nombor zaman awak, zaman KSSR ni tak sama dengan kawan abang-abang kita yang ada kita. Pola nombor zaman awak dia lebih special sikit. Tapi cikgu tak nak tunjuk banyak-banyak. Cikgu tunjukkan satu. Untuk pengetahuan am awak dulu, pengetahuan awal dulu. Okey, baik. Yang penting yang tadi awak faham. Yang awal-awal tadi kita belajar tu. Yang itu yang lebih penting. Okey, baik. Cukup sampai situ. Baik. Murid-murid yang ada depan cikgu, khususnya murid SK Belemang. Okey, murid-murid SK Belemang. Okey. Murid-murid SK Belemang, hari ni boleh suruh ibu atau ayah atau wakil penjaga datang ke sekolah ambil buku dalam kotak raga matematik. Okey, dalam bekas matematik, ambil buku mat 1 yang awak dah hantar, buku tulis. Okey, bagi murid-murid sekolah lain. Okey, terima kasih Rabia, dah raise hand, dah angkat tangan, fahamlah tu. Bagi murid-murid sekolah lain, jangan tulis latihan ni ataupun buat latihan ni dalam buku tulis matematik awak eh. Nanti cikgu-cikgu awak marah nanti. Jadi awak nak buat boleh, awak buat di buku lain, cari buku baru ataupun kertas kosong, buatlah. Okay, okay, baik, latihan kita hari ini. Okay, murid-murid, sila buka muka surat 12. Cikgu, aktiviti dan nombor 12 ni dah buat. Ya, betul-betul dah buat. Okey, cikgu. Ya, untuk murid Belemang dah buat kan? Okey, baik, tak apa. Okey, cikgu ajar balik pola nombor ni sebab ada yang minta cikgu ajar balik. Okey, betul. Tapi cikgu baru teringat kita dah buat, betul tak? Okey, baik, tak apa. Okey. Kita buat latihan apa, Aisyat, yang ni? Satu, cikgu dah tanda pun. B, C. Okey, itu saja. Baik, okey. Jadi pola nombor ni cikgu ulang dua kali, okey? Cikgu dah ulang dua kali. Cikgu harap untuk murid Belemang dah dua kali dah, murid-murid yang join lebih awal. Murid-murid yang baru join ni, cikgu harap dapatlah membantu untuk pengukuhan dan kefahaman kalau sekolah awak dah belajar. Okey, bagi yang belum belajar, yang baru dapat tengok hari ni, semoga dapat bantu awak lah untuk faham. Okey, itu saja kelas kita pagi ini. Kelas seterusnya hari apa nanti? Kita ada kelas lagi? Khamis. Khamis. Hari Khamis. Okey. Okey, hari Khamis nanti kita akan belajar bundar nombor. Okey, hari Khamis kita akan belajar bundar nombor. Okey. Okey. Hazim baru join. Tak apa Hazim. Okey, Hazim dengan kawan kita ada yang baru join tadi tu, tak apa. Nanti boleh tengok lagi. Okey, baik. Ada apa-apa nak tanya tak? Tak ada. Okey, kita okey. Hari ni kita okey untuk kawan-kawan. Buku teks tu muka surat berapa? Buku teks tadi muka surat 12. Wazif dah belajar sampai muka, tajuk apa Wazif? Sekolah Wazif. Nombor genap. Nombor genap, nombor ganjil. Okey, nombor genap, nombor ganjil kita dah belajar minggu lepas, betul tak kelas? Betul tak? Okey, Wazif, nanti Wazif. Wazif boleh tengok video rakaman. Ada cikgu ada hantar link minggu lepas punya kelas. Wazif boleh tengok balik, okey? Kita dah belajar nombor genap, nombor ganjil. Minggu lepas kita dah belajar, betul tak Mia? Betul tak? Aisyat? Kita dah belajar. Kita dah belajar nombor genap, nombor ganjil. So Wazif boleh tengok balik kalau Wazif nak tengok yang apa ni, cikgu Semi ajar lah. Minggu ni kita dah belajar pola nombor. So Wazif, sekolah Wazif belum belajar lah pola nombor? Dah. Oh, dah belajar juga? Oh, ha? Apa dia? Dajar 3. Yelah, yang dajar 4 ni belum belajar lagi lah? Belum. Okay, so Wazif dah belajar dulu daripada kawan-kawan. Okay, bagus lah. Okay, baik. Kalau Wazif nak tengok faham atau tak faham, Wazif tengok balik video ni daripada awal. Okay, study balik. Kemudian Wazif boleh cuba muka surat 12 tu. Uji diri tu. Dekat pola nombor tu. Ada uji diri tu, muka surat 12 tu. Wazif cuba jawab lah. Murid-murid lain pun boleh cuba jawab. Kalau boleh jawab, maksudnya fahamlah apa yang kita belajar tadi. Kalau tak faham, tengok balik video ni daripada awal. Okay? Okay, ada apa-apa nak tanya lagi tak? Tak ada. Okay. Terima kasih semua. Okay, kita jumpa pada hari Khamis, okay?